Ini segmen mewah tapi mampu milik sekarang lah. BMW E60 eh. Ini adalah kereta tahun 2006. 2006 523i 2.5. 28,800. Keadaan seat di dalam ialah seat cerah, So, masih okey lagi keadaan kereta. Keadaan cat mungkin 60% lah. Kereta agak lama, keadaan cat ada sedikit pudar-pudar. Dia sudah pergi apa ni, tintedkan dia punya lampu. Sebelum ni dia ialah M Owners Club. Mana ada M Owners Club? Ini kereta M ke? Tak adalah. 5, 2, 3 mabuk. Okey, so itu ialah cap ayam, bukan cap benar eh. Dekat belakang exhaust 2 dekat sebelah kiri. Kalau tengok keadaan cap di sini, ada sedikit. Siapa yang suka kereta ni boleh beli dan boleh buat sebagai collector's item, bersihkan kereta. Tag-tag macam ni semua keluarkan. Ini bukan ori. Satu kereta yang masa saya idamkan masa kecil, masa muda. Scirocco eh, VW Scirocco. Tengok dia punya rim. Rim berwarna emas. Jangan main-main. Tahun 2012, Volkswagen Scirocco 1.4 auto eh. 60,800. 60,800. Kereta ni paling saya minat ialah warna hijau lah. Warna hitam tak minat. Keadaan cat mungkin lebih kurang 60%. Kita tengok kat belakang, dia punya logo R bukan yang benar eh, cat ayam. Dia punya corong exhaust memang besar gila, besar gila. Tengok. Siapa yang suka kereta ni boleh belilah. 1.4 eh. Seat dia ada stitching warna merah. Steering dia, steering Volkswagen yang standard lah. Kalau kau tengok video test drive MyV Uncle YS Kong, dia potongkan si Rocco. MyV pun dah boleh menang dah dengan main-main. Ini pula Mercedes, tengok. Ini semua dah tambah eh. Dah tambah DRL dan lain-lain. Ada lip kat tepi, tengok. Ada lip kat depan, bumper, skirting. Ini ialah E250 tahun 2011-2015. 1.8 saja eh. Sport Edition. 73,000. 73,800. Okey, ada apa nama? Sunroof. Rim dia macam ni, rim AMG eh. Tayar Bridgestone Potenza. Dan di belakang, kereta ni memang apa nama, timeless. Ini ialah classic collector's item eh. E250 memang cantik. Okey, korang boleh pergi tengok video-video terpakai yang lama saya, di mana saya ada masuk kereta, saya ada tunjuk ini dan itu. Ini kereta-kereta sudah dikunci, so tak dapat tengoklah. BMW Mercedes C-Class. Ini datang dengan rim AMG juga, tengok. Daripada tepi, tayar dia keluar sikit tau. Tengok dari tepi, tayar dia keluar sikit. Ini ialah tahun 2010, C250 eh. 1.8, 55,000 sahaja. So tengok daripada sini, tengok. Boleh tahan, boleh tahan. Dia punya kereta dengan rim yang terkeluar, agak menarik eh, tengok. Faham tak apa yang saya cakap? Nampak rim terkeluar sikit lah. Bumbung dia warna hitam. Cantik eh. So C250. Ni pula GTI. Golf GTI 2012-2013. 2.0 auto. 80,800. Ada sunroof eh. Ada sunroof. So kita tengok daripada sini. Nombor kereta ni memang sangat-sangat macam kenal lah, macam kenal. Okay, rim dia pun dah hitamkan. Dia dah hitamkan rim dia. Keadaan cat masih okey lagi.
Dalaman ialah sik kulit, sik kulit. Tengok belakang, dia ada dual exhaust, dual exhaust. And then dia ada satu spoiler kat atas. Spoiler kat atas ni dia akan sembunyikan third brake light. Haha. Okey, abang dia jeng-jeng Passat CC. Ini ialah kereta paling mahal Volkswagen pada satu ketika dulu. Passat CC. Kita tengok daripada tepi. Pasal kereta ni aku menang, aku menang duit. Cantik kat rancak, macam metallic keemasan. Kereta tahun 2013, tengok spek dulu. 2013, 1.8, 55,000 55,000. Ini ialah yang baru, dia ada dua spek. Ini ialah facelift yang baru. Cantik. Kereta yang agak rare. Nanti saya tunjukkan. Ini ialah Volvo S60. Saya nak tunjukkan keluarga Volkswagen dulu. Ada lagi sebiji Volvo yang agak rare. Saya nak tunjuk yang ini. Last. Passat. Ini ialah Mark 7. Passat B7. Mark 7 pula. Tahun 2012, 37,800. Ini ialah 1.8. Boleh tengok dia datang dengan rim yang stock lah daripada dulu. Sekarang cat masih cantik lagi. Kereta yang cantik dia orang simpan kat belakang. Kereta yang panas dia simpan kat depan. So ini dia. Hanya orang yang berani akan membeli Passat B7 sebab tahu-tahulah. Korang yang dah tahu, tahulah. Yang tak tahu, tak tahu tak apa. Tapi sebelum anda beli kereta ni, kawan-kawan, sila pergi buat research dekat forum-forum. Ini cadangan saya. Ini B7 tahun 2012, 37,000, harga yang sangat-sangat murah untuk kereta segmen D. Kereta segmen D. Kau pergi tengoklah tahun 2012, kereta Camry, Honda Accord, berapa harga dia? So kereta ni memang sedap, kalau bawa laju memang gila. Dan kereta ni memerlukan sangat-sangat banyak kasih sayang. So korang haus membuat kajian dan risikkan sebelum anda membeli kereta macam ni. So itu saja, B7 tahun 2012, 37,800.